Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada hari kemarin, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menunjukkan 3 cara yang ia tidak layak jadi pemimpin. Yang pertama sekali, Anwar marah apabila rakyat Malaysia, termasuk ahli politik, peguam, NGO dan rakyat biasa mengkritiknya kerana menerima permohonan maaf banduan Najib Abdul Razak atas skandal 1MDB. Dan juga ia telah bertindak dengan terlalu emo. Yang kedua, Anwar terima permohonan maaf dari Najib dan secara sekaligus merestui apa yang banduan Najib buat, iaitu mencuri wang rakyat dalam kes 1MDB. Yang ketiga, Anwar bangga dengan kepimpinannya dan telah gelar dirinya sebagai bapa negara. Jadi, kita akan bincang sedikit sikapnya dan keterlaluan emosinya dalam klip ini. Goodwill. Saya Perdana Menteri. Saya bapa Perdana Negara. Orang cakap macam tu saya tak buat apa. Saya kata kita terima baiklah. Oh, marah. Apa benda ni? Orang kata minta maaf. Aku tak terima. Kamu ni apa perangai ni? Manusia apa ni? Adakah Anwar meneliti permohonan maaf Najib dengan sepenuhnya? Najib masih kekal tidak bersalah. He claims he is innocent. Ini bermakna dia fikir dia tidak melakukan apa-apa kesalahan. Jadi kan tak guna nak minta maaf jika dia sebagai bekas Perdana Menteri tak mahu terima accountability dan juga tanggungjawab. Sebetulnya Anwar tidak ada urusan untuk menerima, malah mengulas permohonan maaf daripada banduan itu. He has no business to accept or to welcome the apology from the convict Najib. Ini adalah tabiat Anwar. Senang dipengaruh oleh UMNO baru dan banduan Najib. Dengan menerima permohonan maaf banduan Najib ini, Anwar merestui apa yang dilakukan Najib, iaitu pencurian wang rakyat dalam 1MDB. Bagaimanapun, Anwar berkata ia menerima permohonan maaf untuk menunjukkan contoh kepimpinannya yang baik. Adakah Anwar kurang bijak atau tidak cerdas? Sabit kesalahan Najib ini membuat permohonan maaf kerana dia kan mahu diletakkan di bawah tahanan rumah dan diampunkan. Pada 18 Oktober, Anwar secara senyap-senyap memperkenalkan konsep rang undang-undang tahanan rumah, house arrest, dalam ucapan bajet 2025. Adakah Anwar fikir kita semua ni bodoh? Malah kan sabitkan Najib lebih cerdik daripada Anwar. Sebab itu, Najib berpura-pura dengan permohonan maafnya. Seorang pemimpin tidak akan menyerang rakyatnya seperti yang telah dilakukan Anwar hari kemarin bila ia hentam kritik-kritiknya. Malah kan dia telah memuji dirinya sendiri kerana menerima permohonan maaf ni dan mengatakan bahawa dia adalah bapa negara. Ini Anwar terlalu melampau ya. Berani dia menggelarkan dirinya bapa negara. Penghormatan gelaran bapa negara adalah milik Perdana Menteri Malaysia yang pertama yang dihormati, iaitu Tunku Abdul Rahman. Anwar fikir dia siapa? Tak tahu malu ke? Apabila Anwar menerima permohonan maaf Najib, beliau telah menghina badan kehakiman dan terutamanya 9 hakim Malaysia yang telah menjatuhkan hukuman pada Najib. Semenjak ia jadi Perdana Menteri, Anwar menunjukkan kualiti kepimpinan yang lemah. Dia meminati golongan elit Malaysia dan tumpuannya hanya pada orang Melayu saja.
dalam manifesto PRU 15, ia mahu menghapuskan rasuah. Tetapi kan, siapa yang dia jadikan timbalannya? Timbalannya orang yang banyak dakwaan rasuah dan bagasi yang lain. His deputy has got a lot of additional baggage. Semenjak jadi Perdana Menteri, dia telah menghabiskan banyak masanya melawat negara yang lain. Dalam setiap perjalanan, dia akan mendakwa bahawa dia telah memperolehi berjuta-juta ringgit pelaburan daripada pelabur asing. Walau bagaimanapun, sehingga kilang pelabur dibina dan orang ramai dapat pekerjaan dan produk telah dibeli dengan wang, semua janjian pelabur hanya nombor di atas kertas saja. Di sebalik tuntutan pelaburan asing, orang ramai bergelut dengan kos sara hidup yang tinggi, kekurangan peluang pekerjaan dan sebagainya. Dapur sup pun semakin meningkat. Jadi, jika Anwar fikir beliau seorang pemimpin yang baik kerana menerima permohonan maaf Banduan Najib, mengapa beliau mendiamkan diri dalam hal-hal yang lain? Anwar tutup mulut dengan kekecohan dari Ketua Pemuda UMNO Baru yang rasis, Akmal Saleh dengan kekemat. Anwar berdiam diri apabila pemandu Grab e-hailing yang pekak telah diserang. Anwar telah gagal bertindak dalam kes Teo Beng Hock, kehilangan Padri Raymond Koh, Amri Cik Mat dan Padri Helmi dan isterinya Ruth. Anwar berdiam diri dalam banyak isu lain, terutama yang melibatkan isu perkauman dan agama yang melibatkan orang bukan Melayu dan orang bukan Islam. Anwar berjanji untuk menghapuskan rasuah, tetapi lihat siapa yang dilantik sebagai timbalannya. Anwar sedar JAKIM tidak berguna dan tidak cekap. JAKIM telah gagal dalam kes ratusan kanak-kanak dan wanita yang telah diliwat dan dirogol dalam skandal Global Ikhwan Holdings. Selama ini, JAKIM juga tidak sedar yang beberapa individu mengikut ajaran sesat. Jadi, mengapa Anwar memberi ganjaran 2 bilion ringgit kepada JAKIM setiap tahun? Apakah jenis pemimpin yang memberi ganjaran kepada kegagalan? Why is he rewarding failure with billions of ringgits? JAKIM sepatutnya dihukum atau ditutup. Anwar terus berdiam diri apabila bom ditinggalkan di bawah kereta Peguam Siti Kasim untuk membunuhnya. Anwar sedang melengkapkan proses Islamisasi yang dimulakannya pada tahun 1982. Seorang pemimpin negara sekular tidak akan mengislamkan negara yang berbilang budaya dan kepercayaan. Dan ini termasuk juga rang Undang-Undang Mufti 2024 yang kemungkinan besar akan diluluskan di Parlimen. Anwar telah mungkir janji untuk menghapuskan nepotisme dan kronisme serta tiada lantikan politik dalam GLC. Ingat tak pada Januari 2023, anak perempuan Anwar yang tewas dalam pilihan raya umum secara senyap-senyap dilantik menjadi penasihat khasnya dalam bidang ekonomi dan kewangan, walaupun anaknya tidak mempunyai pengalaman dalam bidang kewangan dan ekonomi. Ini adalah nepotisme, tetapi Anwar menafikan ini nepotisme. Jadi kan, apa Anwar fikir rakyat Malaysia bodoh ke? Ini adalah nepotisme yang jelas dan mudah. Rakyat Malaysia mahu Banduan menjalani hukuman di penjara dan bukan di rumah. Mereka tidak setuju bahawa 12 tahun penjara Najib dikurangkan ke 6 tahun. Mereka tidak setuju untuk mengurangkan denda 210 juta ringgit Najib ke 50 juta ringgit saja. Akibat rasuah dan skandal 1MDB,
kita mempunyai hutang negara sebanyak 1.3 trilion ringgit. Pembayar cukai Malaysia yang bersusah payah membayar faedah dan modal hutang negara ini. Jadi kan, apabila Anwar menerima permohonan maaf Najib, adakah Anwar meminta Najib memulangkan sisa rampasan yang dicuri yang telah disembunyi di luar negara? Apabila Anwar mengkritik rakyat Malaysia kerana ia menerima permohonan maaf Najib, adakah beliau lupa bahawa tidak lama lagi PRU 16 akan datang? Orang yang dimarahinya sekarang akan bersatu untuk menjatuhkannya. Rakyat menyatakan rasa kesal kerana membazirkan undi mereka ke atasnya. Anwar sepatutnya menggunakan wang Malaysia untuk membantu orang asli dan masyarakat terpinggir di Malaysia. Tetapi dia memutuskan untuk menunjukkan dirinya sebagai penyelamat rakyat Palestin di Gaza. Pemimpin sejati memikirkan negara dan rakyatnya terlebih dahulu. Dan ingat ya, di Singapura, seorang menteri dipenjara hanya kerana menerima rasuah berjumlah beberapa ratus ribu dolar. Tiada kelonggaran dalam pelayanan maupun hukuman yang telah ditunjukkan. Tetapi di Malaysia ni, tahanan politik dimanja-manjakan dengan mengurangkan denda dan tempoh penjara mereka. Dengan menerima permohonan maaf Najib, Anwar telah menghina rakyat Malaysia yang mahu menyingkirkan UMNO baru, kronisme dan juga nepotisme. Dalam 2 tahun kebelakangan ini, Anwar telah gagal sebagai pemimpin dan mendedahkan bahawa masa depan politiknya sendiri dan juga politik partinya lebih penting daripada mengutamakan kepentingan negara. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.